What? You gotta go back. Saya rasa terlalu ramai saya juga cuba orang kita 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 kelam tu. Wah, hilir sih. Ini dia ni. Ini dia. Ibu dan dia. Ini dia. Pasar, ¿verdad?
Kaya mo tayo pili nyo? May dos pa na ito. Kung... Ito mo kami, ito yung kami kaya pa ba ako ba ni? What do you want? Thank you.
이렇게 먹어요.